Sebelumnya saya ingin merakamkan ucapan terima kasih kepada Senator Dato' Sri Tengku Zafrul, Menteri Kewangan, kerana telah dapat mengadakan perbincangan dan taklimat berkenaan dengan pembiayaan syarikat-syarikat teknologi startup pada hari ini. Sebenarnya perbincangan pada hari ini adalah susulan daripada perbincangan yang telah diadakan di perbendaharaan beberapa minggu yang lepas untuk melihat kepada satu usaha pembiayaan bagi syarikat-syarikat startup yang agak sedikit berbeza dengan syarikat-syarikat yang lain. Banyak syarikat-syarikat kecil dan sederhana telah mendapat bantuan daripada pakej Prihatin Plus yang telah diumumkan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, termasuk subsidi upah, moratorium, pinjaman dan macam-macam lagi inisiatif yang telah disusun oleh pihak perbendaharaan. Syarikat-syarikat startup juga turut mendapat faedah daripada pakej Prihatin dan juga Prihatin Plus yang telah pun diumumkan. Namun demikian, syarikat-syarikat teknologi startup ini kerana berada dalam ekosistem yang berbeza dan kebanyakan daripada mereka adalah syarikat-syarikat di peringkat permulaan, sebab itu nama dia startup, dan mungkin tidak mempunyai reserve tunai yang banyak dan sedang mengalami masalah aliran tunai, maka saya dan rakan-rakan daripada agensi-agensi pembiayaan di bawah MOSTI dan Kementerian Kewangan telah pohon kepada pihak pembendaharaan untuk satu teknologi startup funding relief facility yang khusus untuk syarikat-syarikat permulaan teknologi ini. Sukacita saya maklumkan bahawa kerajaan melalui Kementerian Kewangan Malaysia telah bersetuju untuk memberi pinjaman tanpa faedah kepada Malaysian Debt Ventures, ya, pinjaman kepada Malaysian Debt Ventures sebanyak 100 juta ringgit Malaysia bagi membiayai program yang dinamakan Technology Startup Funding Relief Facility ataupun TSFRF. Program ini merupakan inisiatif kerajaan untuk membantu syarikat startup teknologi yang terjejas akibat wabak COVID-19. Berdasarkan kepada tinjauan yang dilaksanakan oleh pihak MAJIC, lebih daripada 50% daripada syarikat-syarikat teknologi startup ini memerlukan antara RM500,000 hingga RM1 juta Malaysia untuk memastikan kelestarian perniagaan sepanjang tahun 2020. So about 50% of these startups require between $500,000 to RM1 million over the next 6 months to survive. Maka dengan itu, tabung ini yang akan dikendalikan oleh Malaysian Debt Ventures Berhad ataupun MDV akan menyediakan bantuan kewangan ini bagi menampung aliran tunai, seterusnya memastikan kelangsungan operasi perniagaan-perniagaan syarikat-syarikat yang akan dipilih. Package rangsangan ini adalah melalui pinjaman dan ia akan tempoh pembiayaan sehingga 5 tahun dan ini adalah satu usaha untuk kita meringankan beban syarikat-syarikat startup tersebut. Selain itu, kita akan pastikan bahawa segala fee seperti fee guaman dan sebagainya dikecualikan. Tiada fee dan kos tambahan. Dan kita akan pastikan bahawa proses permohonan untuk tabung ini dibuat dengan paling mudah sekali. Maksudnya, there will be a shorter application process, shorter assessment period, quick disbursement, ya, tanpa kita kompromi dari segi credit assessment dari pihak MDV. Maklumat lanjut TSFRF ini boleh diperolehi di laman web MDV, mdv.com.my dengan segera. Ya, it will be the information will be there immediately. Bagi tujuan penyelarasan bantuan yang lebih menyeluruh, MDV akan dibantu dengan agensi-agensi pembiayaan teknologi yang lain di bawah MOSTI dan juga MOF
termasuklah Cradle, MavCap dan MTDC dan Magic. Sebagai contoh, selain daripada 100 juta ini, saya umumkan pada hari ini bahawa Cradle akan menawarkan program pembiayaan baru berbentuk grant berjumlah 26.5 juta ringgit yang akan bermula pada penghujung bulan Mei bulan ini. Program pembiayaan ini adalah khusus untuk permohonan baru yang akan membantu pembiayaan syarikat startup teknologi selepas mengambil kira isu serta cabaran yang dihadapi disebabkan COVID-19. This is a new grant program that's being announced today by Cradle, 26.5 million ringgit for new startups, especially for startups with business models that are consistent with the post-COVID or COVID-19 and post-COVID-19 new normal. MavCap pula telah melancarkan dua program pembiayaan baru iaitu Lunex berjumlah 10 juta US dollar yang memberi fokus kepada startup fintech dan Asia Green Tech Fund sebanyak 20 juta US dollar dengan fokus kepada startup teknologi hijau, dan sebuah program pembiayaan lain yang akan dipanggil Super Seed Fund 2 dengan jumlah sebanyak 10 juta US dollar akan dilancarkan dalam tempoh masa terdekat. That's to spur the venture capital investments into our startup companies. Dan akhirnya menerusi Magic, kita akan melihat inisiatif pembangunan capacity building programs by Magic seperti Global Accelerator Program yang akan terus dilaksanakan oleh Magic bagi menyokong kemampanan startup termasuklah melaksanakan secara atas talian serta mengembangkan kerjasama dan penglibatan daripada startup antarabangsa. Selain itu, program bootcamps yang menyasarkan deep tech dan emerging tech akan turut dilancarkan bagi membimbing bakat tempatan menghasilkan prototip yang dapat menyelesaikan penyataan masalah berkaitan COVID-19 melalui teknologi seperti machine learning, robotics, nanotech dan drone tech. So apart from all the funding that we are announcing today from MOF, from MDV, MavCap and also Cradle, there are the capacity building programs that will continue to be intensified under MAGIC. Jadi itu dari segi pengumuman daripada MOSTI. Saya serah pentas kepada Datuk Siti Teguh Zafrul daripada Kementerian Kewangan untuk komen lanjut. Assalamualaikum dan selamat pagi. Pertama kali, terima kasih kepada media kerana sudi hadir di majlis yang dibicarakan, diacarakan bersama oleh Yang Berhormat Khairi Jamaluddin, Menteri MOSTI dan saya dari Kementerian Kewangan. Untuk makluman media, pada bulan yang lalu ketika kerajaan sedang merangka pelan prihatin PKS Plus, YBKJ telah memimpin delegasi startup teknologi ke Kementerian Kewangan untuk perbincangan khas. Perbincangan tersebut merangkumi cabaran yang dihadapi oleh startup teknologi disebabkan oleh COVID-19 dan juga sokongan yang diperlukan untuk memastikan kemampanan dan kelangsungan mereka yang kebanyakannya ini terdiri daripada PKS dan PKS Micro. Susulan daripada mesyuarat itu, Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dalam ucapannya pada 6 hari bulan April telah menyebut bahawa startup merupakan faktor pemboleh ataupun enabler serta pendorong yang penting kepada penggunaan teknologi, digitization dan kemajuan potensi modal insan bagi memacu negara ke arah revolusi industri 4.0. Yang Amat Berhormat Perdana Menteri juga berkata pelbagai inisiatif untuk merangsang sektor ini perlu dipertimbangkan. At its core, the role of tech startups is to discover innovative ways to improve or empower our daily lives through technology. We live in an era of blessed with an abundance of technological prowess unprecedented in human history, be it artificial intelligence, big data, cyber, physical systems, cloud computing, Internet of Things, blockchain, and more. So I sincerely believe Malaysian startups are more capable to adapt and adopt these technologies and innovate new products and services for the betterment of the nation and the global community. But like what YBKJ said, they need a support. Secara umumnya, di Malaysia kita sudah pun merekodkan pencapaian yang baik dalam sektor digital.
Tetapi pada masa yang sama, masih ada sektor digital yang memerlukan banyak lagi pertolongan dan mereka berpotensi untuk berkembang. Contohnya, sumbangan e-dagang atau e-commerce kepada KDNK masih rendah, iaitu lebih kurang 5.9%. Ini bersamaan RM85 bilion. Oleh itu, potensi untuk maju sama ada dalam sektor e-dagang atau sektor lain seperti kewangan dan perbankan atau fintech, pendidikan, e-learning dan produktiviti amat besar. Selain itu, antara tahun 2008 hingga 2016, ekosistem startup telah menyumbang lebih kurang RM3.4 bilion ke KDNK. Menjelang tahun 2030, ekosistem startup dijangka mencapai RM30.8 bilion. Ini menunjukkan betapa pentingnya peranan yang dimainkan oleh startup teknologi dalam pembangunan jangka masa panjang negara. Untuk menerajui inovasi-inovasi, startup sememangnya memerlukan sokongan, bukan sahaja dari segi masa atau mentorship, tetapi juga dana. Daripada lebih kurang RM7 bilion dana dalam ekosistem modal teroka ataupun venture capital, hanya 0.89% diberikan kepada startup teknologi peringkat awal. Kebanyakannya diberikan kepada startup teknologi yang lebih matang. Jadi, dalam usaha memperkasakan dan memastikan kelangsungan ekosistem startup teknologi negara, mesti telah mencadangkan, seperti mana yang disebut oleh YB Khairi Jamaluddin tadi, supaya diwujudkan dana khas untuk mereka yang amat terkesan dengan COVID-19 agar mendapat sokongan kemudahan dana yang diperlukan untuk terus bertahan di dalam tempoh yang amat mencabar ini. Sebentar tadi, saya dan rakan kerja saya di Kementerian Kewangan telah mengadakan perbincangan bersama dengan Yang Berhormat Khairi Jamaluddin dan MOSTI dan juga beberapa agensi yang lain mengenai cadangan ini dan akan yang telah dikongsikan oleh YB KJ tadi. Pada kesempatan ini, I would like to commend YB KJ for his vision and passion. The tech startup system has a great supporter whom I believe can catalyze and take it to greater heights. So I wish YB KJ and the team here the best in seeing this through. So terima kasih. Kita telah melihat kepada syarikat-syarikat yang sekarang ini telah mendapat pembiayaan siri A dan B. Mengikut maklumat yang kita ada, ada dalam 150-160 syarikat yang telah menyuarakan minat mereka untuk mendapat funding tersebut. Berdasarkan kepada saiz pinjaman yang akan diberi, maka kita akan dapat mungkin 60 ke 80 syarikat buat peringkat permulaan yang akan menerima pembiayaan. Tetapi ini bergantung kepada saiz. Ada yang akan dapat mungkin setengah juta, ada yang lebih daripada itu. Ya. So kita hadkan pinjaman, setiap satu pinjaman kepada RM2.5 juta. Ya. Tapi ini mengikut keperluan. Kita tak boleh bagi pukul rata macam program di bawah pembiayaan SME biasa. Syarat-syaratnya kita melihat kepada kedudukan strategik syarikat tersebut dalam industri mereka, kedudukan persaingan, the competitive position, the strategic position. Kita nak melihat kepada potensi perkembangan, growth potential dan juga credit assessment kepada syarikat-syarikat tersebut. So they have to fulfill those four principal criteria. The first is of course we want to make sure that the company has a good strategic position sebagai startup yang boleh berjaya. Yang kedua, persaingan, is competitiveness dia dengan peer companies, dia menunjukkan potensi. Dan sudah pasti credit assessment yang biasa untuk memastikan bahawa mereka ada ada penilaian kredit yang kukuh. Saya jawab dulu bagi pihak MOSTI dan masyarakat startup.
jumlah 100 juta ini adalah jumlah yang saya rasa baik. Ya. Kalau nak ikut permintaan daripada daripada sektor startup ini, saya rasa banyak sebenarnya. Ya. Tetapi apabila kita dah buat kajian, saya rasa buat permulaan ni, saya rasa 100 juta ini memadai untuk kita membantu sebahagian besar daripada startup-startup yang berpotensi untuk survive. Namun demikian, saya telah pohon kepada pihak perbendaharaan tadi, sekiranya ada lebih yang minta, mungkin kita boleh perkembangkan sedikit tabung ini dan mungkin apa boleh diulas lanjut oleh Menteri Kewangan. Seperti yang disebut oleh YB Khairi Jamaluddin, kita berharap yang 100 juta ini mencukupi buat bahasa ini. Tetapi kalaulah ya, tak cukup, Kementerian Kewangan akan pertimbangkan. Jadi pada masa ini, based on apa forecast, mungkin insyaAllah cukup. Tapi kalau tak cukup, kita akan pertimbangkanlah. Ya. Dana-dana yang saya sebutkan tadi, Cradle, MathCap dan sebagainya, semua untuk startup, teknologi startup. Ya. Nanti kita akan kumpulkan dalam press statement, kita akan bagi. Sebab ada beberapa lagi yang kita nak tambah dan kita akan keluarkan kenyataan media. Yang kita dapat hari ini adalah suntikan secara langsung daripada pihak Kementerian Kewangan, Perbendaharaan sejumlah 100 juta ringgit Malaysia. Yang lain yang saya umumkan, contohnya 26 juta daripada Cradle adalah menggunakan peruntukan yang sedia ada, yang disegerakan untuk membantu dalam masalah COVID ini. Okey? Tak boleh lagi. Jadi the part mengenai moratorium pembayaran tidak tak bayar tambahan charge sudah clear, tetapi mengikut undang-undang Akta Hire Purchase, Akta Sewa Beli 1969 dan juga undang-undang dari segi syariah, semua peminjam perlu memberi kebenaran ataupun consent kepada bank. Jadi ini satu proses yang masih lagi diperlukan. Saya bagi contohlah, caranya sebenarnya senang. Bank akan mengeluarkan hantar SMS ataupun email ya, kepada peminjam. Peminjam perlu hanya memberi reply kata yes atau no. Ya. Dan lepas tu moratorium itu akan berjalan. Kerana ini dari segi undang-undang. Because this is to protect the customer. Customer consent is required for any changes in the loan. Ya. Because loan ni kita tambah 6 bulan lagi. Kerana moratorium 6 bulan tu, kalau katakan loan tu 60 bulan ya. Jadi loan tu dah tak jadi, loan baru tu jadi 66 bulan kerana moratorium yang 6 bulan ini. Ini mesti mendapat persetujuan daripada peminjam. Kalau tidak tidak sah lah loan itu ya. Terima kasih. Terima kasih bersama Bro Jingo Channel. Mohon subscribe channel ini bagi mengikuti video menarik di masa akan datang. Jika anda menyukai berita ini, mohon like dan share sebagai tanda sokongan anda. Sokongan anda amat dihargai. Terima kasih.